satu lagi inisiatif di bawah NKRA Pendidikan ialah mengenal pasti dan juga memberikan pengiktirafan pada sekolah-sekolah berprestasi tinggi SBT. Sekolah-sekolah paling cemerlang ini ibarat kemilau cahaya dalam sistem pendidikan kita. Dengan pencapaian akademik yang cemerlang, kegiatan co-curriculum yang aktif, dan juga kewujudan jaringan kebangsaan dan antarabangsa sekolah ini telah pun menjadi penanda aras mutu pendidikan di negara kita ini. Pada tahun lalu kita telah pun mengumumkan 20 buah sekolah berprestasi tinggi, pada tahun ini 30 buah sekolah lagi yang memenuhi kriteria yang ditetapkan akan diiktiraf sebagai sekolah berprestasi tinggi. Namun dalam nak melaksanakan program SBT ini, apa yang penting bukan jumlah sekolah yang dapat pengiktirafan saja. Tetapi apakah impak, apakah impak sekolah ini ke atas pembelajaran murid dan bagaimanakah sekolah-sekolah ini dapat menjadi pemangkin, katalis kepada kecemalangan sekolah-sekolah yang lain di negara kita ini. Dalam hal ini tidak mustahil untuk kita capai. Sekolah kebangsaan berincang. Cameron Highland hari ini. Telah menempa beberapa kejayaan hasil pelbagai usaha sama yang mereka jalinkan dengan sekolah kebangsaan Convent kota Taiping yang merupakan salah sebuah sekolah berprestasi tinggi. Guru-guru kedua-dua sekolah ni secara bersama-sama dalam panitia mata pelajaran yang dibentuk khusus untuk berkongsi idea tentang cara bagaimana untuk meningkatkan prestasi murid mereka. Hasilnya, dalam pemeriksaan UPSA tahun lalu, pertama kali dalam sejarah sekolah kebangsaan berincang, semua murid lulus mata pelajaran. Sains. Semua murid lulus mata pelajaran sains dan 95.5% murid lulus mata pelajaran matematik. Ini penting. Inilah satu contoh usaha yang mudah tetapi amat berkesan untuk meningkatkan pencapaian murid kita. Dan saya nak ucapkan tahniah kepada kedua-dua sekolah yang saya sebutkan tadi di kalangan banyak sekolah-sekolah lain juga yang akan mencapai tahap yang sama. Nah, melangkah ke hadapan, Antara aspek yang perlu ditekankan oleh SBT ini ialah inovasi dalam pengajaran dan pembelajaran. Otonomi yang kita berikan kepada sekolah-sekolah ini perlu kita manfaatkan sebaik mungkin untuk menjana daya kreativiti guru dalam nak melaksanakan pembelajaran dan pengajaran yang dikatakan paling efektif ini. Kita ingin nak lihat idea yang lebih berani Idea yang agak lebih segar untuk meningkatkan pencapaian murid muncul daripada sekolah-sekolah yang berprestasi tinggi. Dalam hubungan ini, kita mahu supaya sekolah berprestasi tinggi ini jadikan sebagai makmal idea-idea kreatif pengajaran dan pembelajaran yang boleh dilaksanakan dalam bilik darjah. Dan ini kerana matlamat akhir SBT Bukan sekadar untuk kita memberikan pertafan terhadap kecemerlangan sekolah saja, tetapi memastikan kecemerlangan sekolah ini dapat memberikan impak yang positif ke atas pencapaian setiap murid. Di samping program SBT, Kementerian kita juga telah pemerintis kerjasama dengan Khazanah Nasional Berhad melalui Yayasan Amir, iaitu sebuah badan bukan Berasaskan keuntungan untuk menjayakan program sekolah amanah ataupun trust school Dan pada peringkat awal ini Kita telah memilih 10 buah sekolah Untuk dijadikan sekolah amanah Di mana pihak Hazanah Nasional Telah pun memberikan komitmen Membantu sekolah-sekolah ini dengan meningkatkan pencapaiannya Dan dengan adanya kisah awam swasta ini Kita yakin tahap pencapaian sekolah-sekolah ini negara kita ini akan dapat sekali lagi kita lonjakkan agar ianya setanding dengan pencapaian sekolah-sekolah cemerlang yang lain di peringkat antarabangsa. Saudara-saudari sekalian, dalam usaha kita untuk melonjakkan prestasi semua sekolah. Nah kita sedar bahawa padang ini tidak selalunya rata. Ada sekolah yang sudah sedia cemerlang tetapi banyak juga sekolah yang masih bergelumang dengan pelbagai kekangan untuk berjaya. Bukan tidak mau berjaya tapi ada kekangan ataupun halangan. Dan pada masa yang sama kita sedar bahawa tugas kita ialah untuk memastikan setiap murid berjaya. Walau apapun latar keturunan mereka, walau di mana pun mereka berada, kejayaan mereka ini adalah menjadi tanggungjawab kita. Pastinya, impian seorang anak kecil di sekolah kebangsaan Bala di Gua Musang, Gua Musang, di Kelantan, adalah sama nilainya dengan cita-cita seorang murid di sekolah kebangsaan Bukit Damansara, di mana saya tinggal di Kuala Lumpur. Nun jauh di Pendalaman, seorang lagi di tengah-tengah kota, Seorang dengan serba-serbi kekurangan Manakala seorang lagi Dengan segala kemudahan Kutaman kita pastinya adalah untuk memastikan impian Kedua-dua anak kita ini Walau di mana pun mereka berada Dapat dicapai Sekolah paling ceruk pedalaman Ataupun sekolah di pusat bandar Tidak ada lainan berbeda Bagaimana kita nak bantu supaya mereka juga berjaya Ini cabaran besar bagi kita dan dalam nak menghadapi realiti kejadian padang yang sama rata yang saya sebutkan tadi, pendekatan kita yang kita harus gunakan juga tidaklah sama, mesti berbeza. Zaman kita menggunakan pendekatan yang sama untuk menyelesaikan permasalahan berbeza ini telah pun berakhir. Dan sebab itu kita telah memperkenalkan program pembangunan sekolah ataupun school improvement program ini. Ini penting. Jangan dilihat agak satu program biasa. Di bawah program ini lebih 160 orang jurulatih yang terdiri daripada pegawai Kementerian Pelajaran, pensyarah Institut Aminuddin Baki, pensyarah Institut Pendidikan Guru, pengetua cemerlang dan guru cemerlang telah pun dilantik untuk membimbing sekolah-sekolah yang dikata berprestasi rendah. Sekolah-sekolah yang kita berikan tumpuanlah sekolah yang berada dalam band 6 dan 7 iaitu dua kumpulan terendah dalam senarai penerapan sekolah di negara kita Alhamdulillah pendekatan secara bimbingan ini telah pun membuahkan hasil walaupun di peringkat pertama kita mulakan kita telah pun berjaya mengurangkan jumlah sekolah rendah yang berada dalam band 6 dan 7 ini daripada 209 buah sekolah pada tahun 2009 kepada 140 buah sekolah dalam tahun 2010 setahun saja. Masa kita tak mau ada kategori besok mungkin setahun dua akan datang kategori band 6 band 7 ni. Sepatutnya tak ada. Tetapi apa nak buat kerana masalah dan kekangan adalah sekolah yang tergolong tetapi kalau ada inisiatif yang kita buat sebegini dengan school improvement program maka sebahagian besar sekolah kita akan dikatakan dinaikkan ke suatu taraf band yang lebih baik lagi. 88 buah sekolah yang dahulunya berprestasi rendah kini telah pun berjaya meningkatkan prestasi masing-masing. Misalnya 83 daripada 88 buah sekolah ini adalah sekolah-sekolah yang di luar bandar. Jadi bermakna walaupun di luar bandar dia ada keupayaan untuk tingkat tahap dia daripada dan keluar daripada band yang agak dikatakan rendah kepada suatu band yang lebih tinggi lagi. Jadi saya nak ucapkan tahniah dan syabas cikgu jamak anak pada Rigong guru besar sekolah kebangsaan tampak di Sabah. Cikgu Subramaniam calapan guru besar SJKT Ladang Dublin 7 di Kedah. Cikgu Eng Yong Lian, Guru Besar SJKC Keng Chi di Pahang. Ni tiga saja daripada yang 88. Aku nak sebut lama kan tak, tak cukup masa. Ni semua guru-guru besar ni yang saya sebutkan telah pun berjaya meningkatkan prestasi sekolah masing-masing. Job well done. Tahniah.